Official TV. Takziah kami ucapkan kepada kedua-dua selebriti iaitu penyanyi Faizah Tahir dan pelakon Ashraf Muslim atas pemergian bapa mereka yang menghembuskan nafas terakhir pada pagi Selasa. Berita berkenaan dikongsikan mereka menerusi laman Instagram masing-masing. Menerusi maklumat yang dikongsikan dalam kalangan warga karya Surah Al-Muqarrabin Pucat Alam, bapa Faizah iaitu Dr. Muhammad Tahir Abdul Rahman meninggal dunia pada usia 71 tahun kira-kira pukul 3.40 pagi akibat sakit jantung. Jenazah Allahyarham diuruskan di Masjid Pucat Alam dan dikebumikan di tanah perkuburan Islam Bandar Pucat Alam. Allahyarham merupakan bekas pensyarah Universiti Malaya dan seorang aktivis badan NGO Aqsa Sharif. Dalam pada itu, selepas 8 hari kritikal akibat COVID-19, bapa kepada Ashraf iaitu Muslim Bulat disahkan meninggal dunia pada pukul 6.17 pagi Selasa. Assalamualaikum semua, hari ini hari yang paling sedih, ayah dah meninggalkan kami dalam keadaan yang baik dan tenang. Mungkin itu yang terbaik untuk dia sebab Allah lebih sayangkan ayah daripada kami. Saya sebagai anak yang sulung ingin memohon maaf atas segala kesilapan ayah saya yang pernah dilakukan sewaktu dia masih hidup. Kalau ada hutang-hutang atau perkara yang masih belum diselesaikan, boleh hubungi saya. InsyaAllah sama-sama kita doakan semoga ayah ditempatkan di kalangan orang yang special di alam barunya bersama mereka yang beriman, InsyaAllah katanya. Sebelum ini, Ashraf memaklumkan bapanya dimasukkan ke unit rawatan separa kritikal Pusat Perubatan Universiti Malaya akibat jangkitan COVID-19. Menurut Ashraf, keadaan kesihatan bapanya dilaporkan kritikal kerana terdapat kerosakan pada organ dalaman sehingga memerlukan bantuan pernafasan. Official TV.